Kita nak tengok music video Shawn Lee dan Shuk menari ke apa ke apa benda video? Music video ni aku pun tak tahu. Katanya video ni direkod oleh VIOS. Kita tengok. Yeah. Oh, CLRT ni. Oi, tiba-tiba Shawn Lee masuk daripada belakang. Oi. Ini Shukri ni. Kau Shuk. Aduh. Dia pandai menari. Eh, serius lah. Ini pakai VIOS camera weh. Kamu show nyanyi ke? Daddy-daddy pergi club. Daddy-daddy pergi club. Tengok tu. Macam mana diorang buat? Diorang buta VIOS. Okay. Kita mampu tak? Okay. Ini tahu siapa? Ini Shawn. Pun pati lah. Tu, aku ingat dia yang terkejut dalam pool tu. Weh, tukar. Dia buat rave. Wah, show pakai spek. Betul je kan? Shawn Lee. Maksudnya video ni macam teenager sebenarnya. Benda-benda yang dia buat ni. Wow. Poket. Masuk poket tu tangan tu. Shukri. Daddy. Okey. Ramai gila. Semua ni one shot. Kalau you all tengok dia macam tak ada angle lain tau. Dia memang banyak one shot sebab tu dia kata pakai kamera VIOS. Kau biasa. Oh, dia pakai suit. Baiklah. Ni champion dua-dua lah. Tak, kenapa Shukri jadi director? Dia cut sendiri. Cut. So, dia punya transition from scene to scene. Kalau tak gedit, dia reverse balik. Faham? Tak penat ke? Kasi effort dalam ni. As never before. Oh, Shawn Lee X Shukri Yahya. Yes. Terbaik. Terbaik. Lepas ni rasanya boleh ambil kami lah kot. Macam, I boleh beatbox. You boleh jadi Shuk lah. Shuk. Tangan nak moket. Orang tak tengok video kita nanti. Untunglah dia orang dapat involve music video macam ni. Tapi itulah, kalau ambil kita orang lagi hype kot. Anak aku suka lah kalau tengok skateboard semua. Wih, style tu. Style. Cuba, Ben. Nampak tak? Yang best yang dekat ni lah, swimming pool. Tak, aku pergi yang lift tu. Oh, that's a nice view. Wow. Biasa-biasa je. Toyota. All about the drive. Nampak gila.